Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Lari. Sihat. Lari. Dah makan belum? Lo malam mak sodih tentu tak payah tolong terus. Minamilah apa yang ada kat depan tu kan. Jadi hari ini sekali lagi kita bercara dalam rancangan Sejuta Rahsia yang ditaja oleh penaja kita iaitu Minyak Sejuta Rahsia Anugerah. Lari. Masih lagi sama. Ya. Jadi pada minggu ini seperti biasa sejuta rahsia. Apa pula rahsia pada minggu ini? kita akan kongsikan tajuk daripada bidalan, peribahasa, kata-kata dan juga perumpamaan dan sebagainya. Hari ini peribahasa yang akan kita kongsikan untuk anda semua. Saksikan. Jika tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya? Jadi saya nak tanya, ada tak sesiapa yang ada idea, teringat? Ha, oh, ini macam soalan bocor lah ni kan. Kita nak tanya dulu pandangan-pandangan. Dah ada yang mengarang lah tulis maksud macam Kan kau nak tanya kan macam mana kan. Okey lah makna ada persediaan bagus. Sebab orang hari ni kadang bila tanya mula lah buat bet. Janganlah tanya aku. Kan? Maka siapa yang berusaha pasti akan mendapat hasilnya. Jadi kita pun biasa dengar orang sebut macam-macam lah. Setiap seribu langkah bermula dengan langkah yang pertama. Makna kena mulakan usaha itu. Tetapi usaha ni ada pelbagai. Usaha ni ada pelbagai. Ada orang dia usaha tu pada dia dia dah berusaha dah. Apa usaha dia? Tunggu. Tunggulah kan. Mudah-mudahan. Kita kalau nak ikutkan, makan pun kena usaha. Walaupun makan tu dah terhidang di depan mata. Betul tak? Allah Allah. Sadap lauknya Ya Allah Tentu lah kan Benar kan Itu kadang-kadang tu Kadang-kadang orang sakit sebab tak berusaha Dia sakit sebab tak berusaha Contoh ada tahu sakit badan Carilah minyak sejuta rahsia Sapu-sapu kan Baru tahu kan Contoh Kan Sudah ada sakit tahu masuk dalam hospital Dengan harapan Bila masuk hospital Ada orang lain yang berusaha untuk dia Dia terbaring lah Haa Ha, datang jururawat. Hari ini dah mula ada jururawat lelaki padan muka. Kan dapat jururawat yang perempuan. Assalamualaikum, Pak Cik. Itu eh, ikhtiar juga kek dia. Dia buat baik sakit biar dapat masuk hospital. Kan itu satu bentuk kita ikhtiar. ikhtiar. Kita buat tu usaha. Usaha barulah kita dapat hasil. Tak berusaha, dah tentu tak dapat. Dalam kehidupan pun macam tu. Kalau kita tengok contoh ikon terbaik, kita tengok kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah contoh terbaik. Nabi kita pun dalam hidup ni pun dia ber berusaha. Asalnya jadi pengembala kambing. Betul tak? Pengembala kambing, bukan senang tau pengembala kambing. Siapa yang ada pengalaman kat kampung pengembala kambing ni? Osah Asah doge kambing ni. Betul tu sebab pueh curuh ni mandi tak nak ni mandi. Betul tak? Nak pun kambing kan. Saya ingat arwah abah saya dulu kalau naik motor. Naik motor, zap. kambing tu dapat dia berdiri kat jalan tu. Tak ada dia beralih. Bukan berdirilah lah, haduh kat situ. Kan macam lah kambing tu berdiri kan. Abah saya, saya naik motor dengan Abah. Saya, zap Abah saya berhenti. Kenapa Abah? Oh sah lah binatang ni eh, kambing ni. Ya memang dia binatang Abah. Ya betul lah Abah cakap kan. Maknanya payah pula kambing. Kemudian daripada menjaga kambing tu tadi. Nabi terlibat pula dalam bisnes. Dalam perniagaan. Berniaga pun bukan senang. Daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Dan Nabi maintain first class usaha Nabi. Usaha Nabi buat yang ter terbaik. Kemudian begitu juga dengan usaha dakwah Nabi. Nabi macam-macam rintangan. Dan macam-macam dugaan untuk Nabi. Tapi Nabi sabar. Nabi sabar. Masa mula-mula nak menyebarkan Islam, Nabi bersujud. Bagaimana isteri Abu Jahal ambil isi perut untuk letak dekat tongkuk Nabi yang tengah semayang. Nabi sabar. Kan? Makna dugaan untuk Nabi. Dalam Nabi nak menyebarkan dakwah. Kita tengok macam mana Nabi. Ketika Nabi menyebarkan dakwah juga, orang pernah cakap Nabi macam-macam. Nabi menyebarkan dakwah di ta'if. Baling pada Nabi. Baling batu. Berdarah-darah. Sampai mencurat darah tu masuk ke dalam kasut. Sampai mencurah lah kalau nak curah kan. Sampai malaikat tanya, wahai Muhammad, nak ke aku timpakan masyarakat ta'if ini dengan gunung biar dia mati? Nabi kata, jangan. Barangkali mereka ini tidak beriman mungkin keturunan mereka, anak cucu mereka beriman kepada Allah dan juga kepada aku. Nabi sabar, Nabi teruskan usaha, bukannya berhenti. Kita kadang-kadang macam itulah, kena faham. Ada kata-kata hikmah orang menyebut, orang yang bijak itu sentiasa nampak jalan pada setiap masalah. Tapi orang yang tidak bijak tu pula sentiasa nampak masalah pada setiap jalan. Kadang-kadang bila kata, eh boleh kau nak menegur ni? Boleh kau? Boleh insyaAllah. Kalau kau nak caranya boleh. Ada orang boleh menegur. Eh, susah sekarang ni. Bagi duit dia senang. Hidup kau la ilaha illallah. Macam kisah ada seorang lelaki dihantar pergi untuk buka kilang kasut. Dia nak kerja syarikat kilang kasut lah. Hantar ke Afrika. Kau pergi sana kita nak buka kilang kasut. Sampai kat sana dia tu terus telefon bos. Bos, Ambil saya cepat bos Gila bos Nampak tak? Janganlah Sini seorang pun tak pakai kasut Dia kat macam tu Sudah ya Bos saya tak puas hati Dia baliklah dia Hantar seorang lagi pergi Yang seorang lagi pergi sampai sana Bos Kita kena cepat buka kilang kat sini bos Nampak tak? Sebab seorang pun tak pakai kasut Nampak tak? Sebab yang sama Tapi cara fikir yang berbeza Nampak tak? Itu sebab kita tengok Macam kisah tiga ekor katak Jatuh dalam perigi Katak ni nak melompat keluar daripada pergi. Katak yang pertama cuba usaha naik. Katak yang kat ni masalah ni. Ada satu katak kat atas Jangan tinggi mati kau korang. Jangan. Akhirnya katak pertama jatuh mati. Katak kedua pula cuba naik. Naik, naik. Jangan mati kau nanti tinggi ni. Mati kau. Akhirnya jatuh katak kedua. Sampai katak yang ketiga. Dia cuba naik. Jangan tinggi ni mati kau nanti. Ya Allah. Islam katak ni tinggi ni ya Allah jangan tapi akhirnya katak ketiga itu dapat keluar daripada puigi itu sebab apa sebab katak yang ketiga itu pokak dia tak dengar dia nampak sini-sini ya dia ingat dia suruh tinggi dia ingat tinggi lagi tinggi lagi dan mana dia dia positif maknanya kena usaha kalau usaha barulah kita dapat hasilnya pecah karuyong dapat hasilnya jangan ke mana-mana kekal bersama dengan sejuta rahsia kita jumpa lagi selepas ini Terima kasih. Terima kasih anda masih lagi bersama dengan saya Syamsul Debat dalam Sejuta Rahsia yang ditaja oleh Minyak Sejuta Rahsia Anugerah. Jadi kita masih lagi dengan topik yang sama kalau tak dipecahkan ruyung mana kan dapat sagunya. Jadi kita dah setuju maksudnya kena usaha barulah kita boleh dapat hasil, barulah kita boleh berjaya. Jadi pada bagi memulakan sesi ini saya buka jika ada apa-apa soalan. Silakan. Ah, Ustaz. Ha, ah. ini dia bagi tepukan untuk Baik. abang Abi kita. Ah. Selamat datang abang Abi ni, abang Abi yeah. legend legend. Terima kasih. Ya, ya, bang. ya bang. Terima kasih Ustaz. Baik. Assalamualaikum semua. Saya nak buat pertanyaan ke Ustaz, tapi okay. sebab kita ada semua bawah ni jadi sebagai salam dekat lah. Assalamualaikum semua. Ah. Baik, kalau mengikut uh, kita punya tajuk hari ni Ustaz, hmm. jika tidak dipecahkan ruyuk mana nak dapat sagunya, mana nak busalah. Baru hmm. dia berjaya. Baik Ustaz, soalannya Kadang kita dah berusaha dah, busa sungguh. Uyuh pocah habis hancur dah kita pocah ke uyuh. Sagu tak jumpa-jumpa, yang jumpa lek mata je mana tu. Maksud <laughs> maksud dia kita dah berusaha dengan bersungguh-sungguh tapi tak berjaya. Macam mana tu Ustaz Aga? Terima kasih banyak. Soalan yang baik satu bukan untuk Abang Ebi. Terima kasih. Memang betul ada orang berfikir demikian. Ramai orang yang, yang macam tu lah. Fikir aku dah usaha macam-macam. Dah habis pocah dah. Licin talah dah. Tak ada apa tinggal dah. Buat macam-macam. Tapi tak berjaya juga. Tetapi kena kita tengok balik. Apa maksud berjaya tu sebenarnya? Apa maksud berjaya? Kadang-kadang macam kita tengok. Siapa yang cipta lampu tu? Thomas Alva Edison kan? Pencipta Dia buat lampu? Cipta lampu. Oh lah. <laughs> Comeh lah orang dia, ingat, ingat dia Bila lampu. dia buat lampu Sibu kali dia buat Sibu kali gagal sibu kali gagal. Orang cakap adakah kau gagal sibu kali Tak dia kata dia jumpa seribu cara Untuk buat lampu dia kata. Akhirnya menyalur lampu tu Makna kata kadang-kadang dalam hidup kita Kita ikhtiar Kita ikhtiar Kita cuba dan terus cuba Sebab dalam usaha kita tu Kadang-kadang Allah Ta'ala bagi ganjaran Dalam bentuk yang berbeza macam ada orang, dia bekerja, bekerja, bekerja. Kerja makan gaji. kan? Tapi tak pernah dapat pinterafan daripada bos dia. kan? Orang lain juga dapat anugerah. Orang lain dapat naik pangkat. Tapi kadang-kadang kita kena tengok balik nikmat yang Allah Ta'ala bagi kat kita dalam bentuk-bentuk yang lain. Kadang tak dapat dia kereta bosah. Tapi dapat orang rumah bosah. Contoh, tu pun nikmat tu. Kan, tu pun nikmat bila paluk tu ilenuh. No. Kan, sebab... <laughs> kan? Ha, jadi makna macam tilam mampuk pun tu lah. Ha? Ada orang kadang dia tak dapat kejayaan macam orang lain. Tapi kejayaan dia dapat keluarga yang bahagia. Anak yang ramai lah. Melampuh bang ibi. Lima boleh anak eh. Nyambil-nyambil apa bang? Sambil nyambil-nyambil. Ha, nyambil-nyambil balik kojo tu. Lima boleh. Bolong botol-botol ni -botol, tak. Lah. Ya, makna kata Allah Ta'ala bagi dia bentuk berbeza. Kadang, kadang dapat bini tak lawa tapi senyumnya hilang penyakit tu kadang-kadang bila kita keluar ni bang nampak kan bila tengok anak orang ya Allah teringat anak kita tengok bini orang terlupa kat bini kita kadang-kadang kadang-kadang bahayo tekan jadi makna kata bila bini tu senyum sampai kita sukurlah kat dia hilang masalah kita tu. tu pun nikmat juga Kira-kira nak memotik satu kisah Kata kisah, macam mana ada tiga orang ni kisah ni diwaqaf oleh Abu Hurairah. Maka Nabi masa tu bercerita kan ada tiga manusia yang diuji oleh Allah. Diuji oleh Allah yang pertama sakit kulit sampai kan bolang-bolang badannya tu. Yang seorang tu penyakit kulit sampai botak kepala. Yang seorang tu pula buta. Ringkas cerita Allah Taala hantar malaikat menyamar jadi manusia pergi jumpa setiap orang ni tanya apa yang kau mahu dalam hidup ni? Yang pertama cakap, aku kalau boleh biarlah elok penyakit kulit aku ni. Tak nak orang jijik lagi dengan aku. Berdoa pada Allah, akhirnya dapat dia. Dan ditanya pula balik, apa yang kau nak? Aku kalau boleh, aku nak unta. Dapat dia unta, seko. Begitu juga yang kedua tadi, yang botak tadi, apa kau nak? Dia kata, kalau boleh, aku nak biarlah tumbuh rambut kepala aku ni elok, romanai. Eh. Tak ada cakap orang dalam ni tau Kek luar tu Cerita lain Cerita lain ni Akhirnya dia pun berdoa Tubuh rambut lobek Tak payah pakai krim apa-apa tu Kan Nah, ha. Kan Jadi kemudian Dia tanya ada lagi, tak, ada lagi tak yang kau nak Dia aku nak lombu Dapat dia lombu seko. Dan yang ketiga Yang buta tu Seperti biasa dia nak melihat Doa dia Dapat dia melihat Ada tak apa-apa lagi kau nak Ada aku nak kambing Dengan izin Allah untuk lembu kambing beranak pinak mereka jadi orang yang senang. Kali ini diuji oleh Allah sekali lagi. Datang malaikat ni balik semula. Menyama ikut penyakit yang mereka pernah dapat sebelum ni. Datang pertama dengan penyakit kulit. Boleh tak bantu aku? Apa yang kau mahu? Boleh tak kau bagi seekor unta kau kepada aku? Supaya aku boleh teruskan hidup ini. Minta maaf, unta ni dah ada orang. Dah ada orang punya. Lepas tu dia kata, bukankah kau dulu pernah ada sakit seperti aku? Dan akhirnya engkau juga dapat daripada Allah. Kau dapat unta ni. Sehingga kau boleh hidup senang pada hari ini. Dia kata, oh kau salah orang. Aku tak pernah sakit macam kau. Unta ni aku warisi daripada kedua orang tuaku. Dia lupa diri dia. Kadang-kadang, kadang-kadang macam tu kan manusia ni. Lepas itu begitu juga yang kedua. Yang botak tadi pun jawab macam tu juga. Saya bukan cakap semua orang botak macam tu. Tak maksudnya saya menggambarkan dalam kisah tu macam tu dan yang ketiga yang buta tu tadi lain. Bila yang buta dia cakap, dia menyamar jadi buta, dia kata, "Boleh tak kau bantu aku? Apa yang kau mahu wahai saudaraku?" "Boleh tak kau bagi seekor kambing kau kepada aku supaya aku boleh teruskan kehidupan ini? Wahai saudaraku, janganlah diberat-beratkan. Kau ambillah berapa banyak kambing yang kau perlukan. Kerana sesungguhnya ini semua daripada Allah. Aku faham apa yang kau hadapi." Maka malaikat tadi pun berkata, "Sesungguhnya kau jagalah kekayaan kau ini baik-baik. Dan aku nak beritahu pada kau bahawa kedua orang sahabatmu telah gagal dalam ujian ini. Kadang-kadang kita rasa macam kita ni tak dapat kejayaan. Ada kalanya kita mungkin Allah Ta'ala tak bagi kejayaan itu sekarang sebab nak bagi kita bersabar, bersedia menghadapi kejayaan dengan lebih baik. Jadi apakah lanjutannya selepas ini? Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama sejuta rahsia selepas ini. masih lagi bersama dengan saya Syamsul Debat dalam rancangan Sejuta Rahsia yang ditaja oleh Minyak Sejuta Rahsia Anugerah. Jadi Abang Ebi macam mana setakat ni okey duduk selesa? Alhamdulillah kalau setakat duduk sampai esok pagi tak apa. Oh ya. Tapi ah. kalau berdiri macam ustaz tu ponik sikitlah. Ah itulah tu. Lah, tu. Ah. Tengah mikir ni bila lah nak bih ni kan. <laughs> Jadi untuk memulakan sesi ni saya tengok kalau ada apa-apa soalan yang lain silakan. Ah, silakan Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam wabarakatuh. Ah, oh, ini Itu tambahan tu <laughs> Tambahan tu soalan tu Okey satu pertanyaan Ustaz Kadang-kadang okay. uh, tu Saya mempunyai uh, sifat yang cemburu Bila melihat uh, Terutama saudara mara atau kawan-kawan saya Yang lebih berjaya daripada saya Adakah sifat cemburu tu Yang boleh menyebabkan kita uh, Berdosa ataupun uh, Apa tu uh, Kesalahan Dalam melakukan perkara-perkara Terima kasih Ustaz Terima kasih banyak atas soalan satu tepukan. Ini soalan ni soalan yang baik, soalan yang baik sebab memang berlaku dalam hidup kita. kita, kita tengok orang ni, ya Allah dia Allah, anda pula pahala ni dia anak dia dua, anak dia mesti tiga. Anak dia lima, anak dia mesti sepuluh. Dia bawa kereta ni, dia kena kena buat berdoza, basah sikit. Bawa bas, bawa lori, contoh macam kan. Makna belum buat dia ada kita boleh lihat daripada dua sudut. Satu sudut positif, satu sudut negatif. Mengambil dia sebagai contoh untuk kita buat yang terbaik atau lebih baik tak ada masalah. Tetapi jangan sampai cemburu kita tu sampai membawa kepada perasaan dengki. Iri hati. Sebab kalau tengok definisi ha, oh, dengki. Satu lagi perkataan hari ini. Dengki. Apa maksud dengki? Ada yang cakap iri hati. Ada yang cakap tak suka dengan apa yang orang dapat. Kalau saya boleh bagilah definisi paling baik lagi sebenarnya adalah. Kalau kita boleh pegang supaya kita tak dengki lagi. Adalah Samalah ertinya mempersoalkan apa yang Allah Ta'ala dah tentukan untuk orang lain. Itulah dia. Rezeki dia. Rezeki kita belum tahu lagi. Manalah tu kita nampak Abang Abiyus berlakon satu episod, dua episod drama yang suka kita tengok. Kita pula. Kita jangan cakap, oh jago kau, jago kau. Dan akan pastikan kau tak berlakon lagi. Jangan macam tu. Kan? Patut kita pun berlakon juga. Lepas itu akhirnya belajarlah dengan Abang Abiyus. Bang, macam mana cara nak berlakon ni bang? Senang kan? Eh. Kau duduk menonggok pun boleh berlakon. Contoh macam itulah <laughs> kan? Contoh kan? Jadi itu betul, betul tak bang? Yeah, ha, betul. Jadi makna kita jangan dengki-dengki dengan orang. Sebab rezeki telah ditentukan. Sebab kadang-kadang kita berbalik pada cerita pecahkan ruyung dapat sagu tadi. Makna kata kita kena usaha. Sebab bila usaha kita kena tanya balik. Adakah aku benar-benar telah berusaha? Kedua. Adakah kita telah benar-benar memperbaiki diri kita daripada kegagalan yang kita hadapi? Dan yang ketiga kita kena tanya balik adakah aku ni seorang yang mudah putus asa. Kadang-kadang sebab kau putus asa dah tak boleh lah nak buat macam mana. Itu sebabnya kita kena banyak kata-kata rangsangan positif dalam hidup kita. Usaha kita, kita boleh ber, berjaya. Kan? Sebab kalau kita tengok, kena faham satu perkataan yang saya nak kongsikan pada hari ini. Satu ayat. Potensi kita semuanya adalah sama. Yang membezakan kita adalah sejauh mana kita menggunakan potensi kita. Itulah kata-kata untuk hari ini untuk kita pegang. Kan semua sama. Kita tengok ada seorang pelajar dulu ambil SPM sampai 21A. 21A dulu kan pernah ada seorang budak nama Nick Nomadiah aku nama dia tak silap saya. Otak oh, dia tak ada sampai terkeluar dah. Tak keluar tak ada pandai kan? Tak. Tetapi usaha. Dan bila sebut tentang usaha, kita jangan berputus asa. Katakan kepada orang-orang ingin menggapai hal-hal luhur tanpa bersusah payah, sebenarnya kamu mengharapkan sesuatu yang mustahil. Dalam satu pepatah Arab, bukan hadis, pepatah Arab, manjadda wajada. Barang siapa berusaha pasti berjaya. Maka kita kena usaha. Macam kes kahwin pun sama. Hari ini tak ada lagi dah pergi mencari timba, tak ada lagi dah. Timba memang memang tak tahulah. Timba kena tunggulah sekarang ni. Dek banyak benar dah timba tu. Kan agaknya lah kan. Kan? Jadi mana kata pergi cek tiba tak? Semua kena ikhtiar sekarang ni. Betul tak? Ada dah perempuan meminang lelaki tanpa disedari. Boleh kita berkenal-kenalan? Pecer. Wah, ada dalam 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 mesej tu kan. Dulu jumpa kadang-kadang tu sebabnya. Bila pergi meminang pun usaha. Usaha. Tak cuba belum tahu kan. Cubalah dulu. Janganlah berpantun-pantun buat Macam saya dengan Abang Abi ke kampung kita besok pantun-pantun tak boleh. Dia kat kelompok. Hajat di hati. Nak menyunting bunga di taman. Ya, dia bangsa lambap. Tengok bunga apa nak ni. Kan dia tanya. Kan bunga di taman. Tak maksud dia nak minang orang dalam rumah ni. Ah. Oh, yang mana satu lah ramai kau. Dia pun berkias itu. Kalau boleh nak memetik bunga yang dah lama moka tapi belum disunting orang. Bolalah mak ke dapur. Bak mak dah lama jadi ibu tunggal. Dah lama moka tak dipotik-potik. Jadi ingatkan dia. Itulah tu. Kan tu pun ikhtiar juga. Ha ikhtiar kena kena cek. Tu masalah teknikal tu. Sudahnya orang lain yang kahwin. Kan? Ya? Jadi makna semua kena ikhtiar hari ini. Sebab macam saya sebut tadi, di awal tadi saya sebut makan pun semuanya kena usaha. Sakit badan usaha. Kita ada masalah-masalah yang lain. Usaha. Dan jangan benarkan pemikiran-pemikiran negatif mengganggu kita. Jadi abang Ebi, ada tak apa-apa pesanan untuk semua penonton yang kau hadir pada. Ada soalan pertanyaan hari? ustaz? Ha, lah ya. Ha, tanya. Tapi bila ustaz sebut pasal pantun dari orang di Sembilan ni kan mm -hmm. banyak berpantun. Saya nak bagi pantun jugalah. Mm -hmm. Jangan jangan tak ada orang kata kan. Ha -ha. Anak Arab pulang ke Arab sampai di Arab Menjual ragi hmm. Nasi dah masak, gula dah masak, ada kalau nikah tak jadi. Yang sebenarnya tak ada kena mengenuh dengan soalan ni pentul ni. Sajo nak bagi sebab dia penerbit suruh pantun. Saja penerbit suruh pantun jadi tak ada oleh pantun tu je yang keluar. Hmm. Soalan ni <laughs> Ustaz kadang-kadang. <laughs> oh, ni <yang> nikah tak <laughs> jadi tak nikah tak jadi tu macam tuju diri sendiri. <laughs> <laughs> yang diri sendiri tu tak pernah jadi-jadi. Oh tak pernah jadi-jadi. Soalannya ada orang ni baik berusaha Orang jahat pun berusaha je. Orang baik ni berjaya Orang jahat biaya, berjaya jahat ni berusaha je. Dia usaha manjik tangguh, Manjik pagar rumah orang Buka pintu dapat mm -mm. Kalau tak dia dapat Polis dapat dia <laughs> <laughs> Jadi macam mana tu Ustaz Mana orang baik pun berusaha dapat Orang jahat pun berusaha dapat tu. Betul tu Jadi pertama-tama dah bagi pantun Kena balas pantun hmm. Studio ABS studio yang indah Orangnya putih berseri-seri Walaupun tak semua yang putih Bukanlah mudah perkara mudah Akhirnya datang Abang Abby kemari ha, satu, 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 satu Masih, Jadi masih. Soalan, tu soalan tu baik Soalan tu baik Soalan tu baik Orang baik berusaha Orang jahat pun berusaha Tetapi kadang-kadang orang berusaha ni senang benar Orang yang jahat ni lah senang benar Merempak dapat Tikam nombor kono La ilah Tikam-tikam kono, tikam-tikam kono. Anak kau berapa orang? Tiga orang. Anak kau empat, anak kau tak ada. Anak dan seorang. Tiga empat kosong satu. Tikam kono. Jangan tikam ya. Tikam ya. Ini bagi contoh kan. Jadi kadang-kadang kena faham ada satu istilah yang disebut sebagai istidraj. Kerana Allah memberi segala-galanya pada orang yang pada orang yang jahat yang kata kat Abang Abi tadi. Supaya mereka terus lupa dan Allah Ta'ala pun memang tak mahu kepada dia. Jadi nak uzbilah janganlah kita masuk dalam golongan itu. Kadang-kadang Allah Taala menguji kita sebab Allah Taala sayang kita. Kita bukannya tidak berjaya, jangan negatif, jangan bersangka-sangka dengan apa Allah Taala nak bagi dengan kita. Kita kena percaya rezeki kita belum sampai. Minang-minang tak jadi. Dua kali minang tak jadi. Yang pertama pergi Minang, balik bergamuk-gamuk. Kau sana bekas girlfriend ayah kita kali kedua tak jadi kita rupa-rupa nak jadi nape kahwin dengan artis contoh nape kahwin dengan artis tudung labuh dengan elok cantik ni ada kan maknanya Allah taala nak bagi yang terbaik kita kena yakin dengan rezeki Allah taala nak bagi kita jangan bersekan sangka ingat sejuta rahsia banyak rahsia yang Allah taala nak berikan kepada kita tanpa kita sedari sebenarnya jadi jangan ke mana-mana Teruskan bersama dengan saya nanti. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Sejuta rahsia. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.